Okay, saya ada beli emas ni sebungkus daripada China dan kerap saya dapati yang tali ni putus, getah ni putus waktu digunakan. Jadi saya ada bereksperimentasi dengan beberapa cara untuk kita nak buat reinforce lekatan ni supaya kuat. Dan saya akan kongsikan dua cara untuk hari ni. Yang pertama dengan menggunakan kam gajah ni, ringgit glue. Kita hanya perlu letakkan di setiap penjuru ni untuk kita tambahkan kekuatan dekatan tali tersebut. Easy, just titikkan di setiap ujung tali tu. Kita tunggu kering. Kos untuk ikan macam ni, kalau di Mr. DIY tu sekitar RM1 kot, ada yang less than RM1. So worth it sangat-sangat lah untuk kalau kita dah terbeli emas yang tak berapa kuat lekatan itu. Jadi ini adalah cara untuk kita boleh bantu lekatan tersebut untuk jadi lebih kuat. Okay, cara kedua untuk kita reinforce balik tali ni bagi lebih kuat, elak daripada terputus, ialah dengan menggunakan stapler. Okay, kita just staplerkan bahagian hujung tali ni dengan one side of the stapler. Boleh fokus ke? Okay. So that dia ada pegang bahagian tali dan bahagian tali dan bahagian emasnya lah. Dia repeat dekat setiap penjuru tali. Kurang lah. Dia sulangkan. So insyaAllah dia akan boleh hold better dan elak daripada cabut dan terputus-putus. Sekian saja. Selamat mencuba.